Next one is Green Fuji. Green Fuji ni antara aku rasa latest release kot daripada Sugar Bomb. Tak adalah latest sangat, tapi dalam semua line up dia ini antara dia newest lah. Green Fuji dengan Red Leather. Ada lagi satu Blue Aqua, tapi Blue Aqua tu waktu aku nak beli dia dah sold out, so aku terpaksa tukar dengan this one lah. Aku sebenarnya suka tau perfume-perfume yang ke arah green perfume, and green perfume ni tak banyak dalam market, so agak susah lah untuk aku jumpa green perfume. And hopefully this one okay lah, boleh jadi green perfume yang macam mana yang aku nak. Botol dia korang akan dapat macam ni, dia macam frosted punya botol sikit, dia punya stiker lah, dia ada stiker frosted dekat botol. Yang ni sedap, jadi aku suka. Dia bau fresh, tapi dalam masa sama dia ada bau-bau daun. Dia macam bau daun limau purut, lebih kurang lah, lebih kurang. Dia bau limau, lepas tu dia ada green, bau macam daun yang lenyek-lenyek sikit tu kan. Tapi dia dalam kategori bau green yang mudah diterima lah. Dia tak terlampau earthy macam borang masuk betul-betul dalam hutan tu, tak. Dia dibalancekan dengan dia punya citrus tu, just nice. Aku suka. Yang this one aku suka.